Orang nak pasal satu, pasal satu nak tengok. Kasih macam mana? Sabar, sabar, sabar nanti. Atau, kita kat belakang lah, crowd nampak kan? Jangan ramai-ramai. Ha? Dia Ubi ambil gambar, dia semua kat belakang ni. Kalau nak memeriahkan. Haa, memeriahkan. Dia dah ambil video dah. Nanti kita ambil gambar lah. Dia video dulu. Haa, cepat, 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 cepat. Alip, di sana, Alip. Abang. Okay, kasih ada try, okay? 1, 2, 3, bro. Okay, bro. Yeay! Okay, dah ambil gambar? Ambil gambar lah satu.